Video tajuk saya iaitu Bandar Mati di Bandar Sungai Belembing Pahang yang membincangkan tentang faktor kesan kepada faktor tersebut dan kebangkitan kemajuan Bandar Sungai Tembeling. Bandar mati yang wujud di Malaysia antaranya ialah Bandar Sungai Lembing. Bandar Sungai Lembing ini merupakan sebuah pekan yang ditabir oleh pihak berkuasa tempatan iaitu Majlis Pembandaran Kuantan MPK yang terletak kira-kira 42 km dari Bandar Kuantan Pahang Darul Makmur. Sejarah Bandar Sungai Lembing. Menurut sejarah, seawal tahun 1888, Bandar Sungai Lembing ini merupakan sebuah lombong biji timah kedua terbesar di dunia selepas Bolivia. Hasil kekayaan biji timah pada ketika itu menarik kemasukan pelombong dari China dan British mengaut keuntungan jutaan ringgit daripada perusahaan tersebut. Industri pelombongan di Sungai Lembing meraih 12 lombong biji timah memuatkan 3,000 pelombong pada satu masa. Industri ini menjadi maju setelah syarikat pelombongan British Pahang Consolidated Company Limited atau PCCL mengambil alih perusahaan biji timah daripada kaum China dan membawa masuk pusat komersial bebas cukai dan pentadbiran. Sungai Lembing ini merupakan pusat komersial yang maju berbanding dengan Bandar Kuantan pada ketika itu. Ramai penduduk tempatan berhijrah ke Sungai Lembing untuk sara hidup. Kekayaan dari hasil biji timah Sungai Lembing sehingga bergelar sebagai Bandar El Dorado of Asia. Mengapa terjadinya Bandar Sungai Lembing ini berlakunya bandar mati disebabkan oleh faktor kekuatan ekonomi dan kejatuhan nilai sumber asli di Bandar Sungai Lembing ini. Akibat daripada penurunan permintaan biji timah dunia menyebabkan kejatuhan harga biji timah di seawal 1980-an ini memberikan kesan kepada syarikat pelumbungan seperti syarikat PLCC gulung tikar akibat pelumbungan terpaksa ditutup. Kemerosotan inilah biji harga biji timah yang sangat drastik. Kilang-kilang biji timah, rumah-rumah agam yang didiami pemilik lombong berbahasa Inggeris ditinggalkan begitu sahaja. Kedua ialah faktor penjerahan penduduk dan kesan kehilangan pekerjaan dan bandar bangunan menjadi sepi atau mati. Ini membawa kesan kepada kehilangan pekerjaan bagi pekerja di lombong biji timah Sungai Lembing. Keadaan ini menyebabkan penduduk dan pekerja di Bandar Sungai Lembing mula berhijrah ke bandar bersebelahan seperti Bandar Kuantan meninggalkan Bandar Sungai Lembing. Kawasan bangunan dan pelombongan menjadi terbiar dan semakin usang. Sebab itu, ramai penduduk muda yang mula berhijrah ke tempat dari Bandar Sungai Lembing menjadikan sepi seperti bandar mati hanya diduduki oleh golongan warga tua sahaja. Kemajuan Bandar Sungai Lembing pada masa kini telah membawa kebangkitan. Bandar Sungai Lembing telah berubah menjadi aset tempat pelancongan bagi tapak pelombongan. Peninggalan tapak pelombongan di Sungai Lembing telah menarik minat pelancongan tempatan dan luar negara dengan statistik 70,965 pada tahun 2015. Antara tarikan pelancongan di Bandar Sungai Lembing ini iaitu Museum Biji Timah Sungai Lembing yang merupakan bangunan bekas kediaman pegawai lombong yang bersifatkan zaman Inggeris. Museum ini mempamerkan koleksi peralatan pelombongan. Kedua ialah pengubahsuaian bangunan lama seperti bandar Eropah. Ketiga, tapak bersejarah seperti lombong biji timah, rumah agam dan suasana alam semua jadi menjana bentuk industri baru yang menarik minat pelancong. Kesimpulannya, kebergantungan Bandar Sungai Lembing terhadap sumber asli akan memberikan kesan negatif terhadap ekonomi dan penduduk jika kehabisan sumber seperti bandar mati. Oleh itu, kerajaan negeri seharusnya mempertingkatkan industri perkhidmatan seperti pelancongan. Ini akan memulihkan keadaan ekonomi bandar tersebut. Sekian, terima kasih.